Hutang keseluruhan negara kita telah pun mencecah 64.7% daripada jumlah KDNK dan ini bermaksud dia semakin hampir kepada had yang dibenarkan iaitu 65%. Adakah keadaan ini satu keadaan yang berbahaya? Jom kita bincangkan di dalam video ini. Let's go. Guys, terima kasih banyak-banyak kepada korang yang sudah pun subscribe saya punya channel YouTube. Saya ucapkan terima kasih kepada korang dan bagi korang yang masih belum lagi subscribe, saya harap korang boleh subscribe. Sama ada dekat uh, YouTube ke ataupun dekat Facebook ke, right? Ataupun dekat mana-mana uh, social media yang ada uh, nama dan juga muka saya lah. Okay? Terima kasih banyak-banyak. Okey um, sekarang ni kita boleh katakan musim belanjawan lah eh musim belanjawan dan ada banyak perkara lah yang sebenarnya dibentangkan dalam belanjawan 2026 yang mungkin saya tak dapat nak huraikan uh, ke semua perkara uh, di dalam saya punya sosial media akan tetapi saya cubalah untuk um, memberikan ulasan-ulasan mengenai perkara-perkara yang at least perkara tu adalah satu perkara yang penting dan menarik perhatian kita semua especially yang relate dengan ekonomi negara kita secara makro dan antara satu perkara yang sangat menarik perhatian saya lah adalah apabila Belanjawan 2026 ni dibentangkan kita at least dapat tahu kedudukan hutang negara kita tu macam mana adakah dia semakin sihat ataupun dia semakin bahaya ke ataupun macam mana sebab hutang negara ni kita tidak boleh buat main-main guys eh. Sebab kita dah nampak contoh macam even negara maju Perancis eh yang kita anggap sebagai negara yang kedua kalau tak salah saya lah yang terbesar dekat Eropah pun berhadapan dengan masalah politik yang sangat besar sekarang ni sebab puncanya apa? Puncanya adalah hutang. Right, bila dah hutang terlalu tinggi ni, jadi kerajaan pun terpaksalah melaksanakan langkah berjimat cermat. Dan apabila uh, rakyat dekat sebuah negara tu, dia dah biasa eh mendapat uh, bantuan, subsidi dan sebagainya. Benda-benda ini adalah satu benda yang sangat susah untuk ditarik. Apabila dia ditarik sahaja, maka rakyat akan mengamuklah. Ha, tapi kalau tak dibuat, nanti negara akan menuju ke arah kebankrapan So kita uh, tak boleh uh, buat main-main dengan benda ni Sebab walaupun negara yang memang historically dia adalah negara maju pun Eventually kalau dia tidak dapat menguruskan hutang dia dengan baik Dia pun akan berhadapan dengan masalah Okay, di dalam video ni sebenarnya saya nak explain dengan korang lah Dan juga nak kongsi dengan korang supaya korang faham kedudukan hutang negara kita ni macam mana especially dari segi kedudukan dia punya total debt total debt ataupun jumlah hutang terkumpul kita lah dan kita juga pun mungkin akan dengar eh, selalu dengar lah pasal defisit apakah maksud defisit apakah maksud hutang terkumpul dan apakah yang sedang dibuat oleh kerajaan dan apakah halangan terbesar sekali untuk kita meletakkan dan juga mengembalikan kedudukan negara kita, kewangan negara kita ni dalam kedudukan yang sihat. Okey. Uh, pertama sekali saya fikir kita cerita pasal defisit dululah eh. Uh, defisit ni setiap tahun kita akan dengar perkataan defisit. Uh, apa maksud defisit ni eh? So walaupun sebenarnya kerajaan dia dah berusaha untuk menurunkan defisit fiskal setiap tahun Uh, daripada 5% KDNK pada 2023 yang mana kita tahulah semasa Covid tu memang kita punya uh, apa ni defisit uh, dalam keadaan yang agak besar eh, sebab memang kerajaan terpaksa berbelanja dengan begitu besar sekali semasa kemelesetan ekonomi jadi pada masa tu perbelanjaan uh, kerajaan pun dalam keadaan yang defisitnya agak besar So defisit ni maksudnya kerajaan dia dapat pendapatan dan pendapatan ni of course daripada cukai lah dan kemudian dia akan gunakan untuk berbelanja tapi duit uh, hasil cukai tu tak cukup. Jadi apa dia buat dia pun pinjam duit lah dan normally biasanya kerajaan akan pinjam duit dengan menerbitkan bond. right? So um, sejak daripada 2023 eh 2023 ni adalah tahun di mana kita melepasi fasa COVID-19 eh kita punya defisit dalam sekitar 5% lah pada 2023 dan kemudian kerajaan berusaha untuk menurunkan defisit ini secara berfasa dan juga berperingkat dan sasaran pada tahun 2026 adalah 3.5% pada tahun 2025 adalah 3.8% jadi dia semakin menurunlah defisit tu apa maksud dia Maksud dia adalah setiap tahun pertambahan hutang itu bertambah maksudnya setiap tahun kerajaan berhutang akan tetapi pertambahan di dalam hutang itu semakin menurun itu maksud dia so kerajaan berhutang duit still tak cukup senang cerita tapi berapa banyak kerajaan berhutang itu dia semakin dikurangkan jumlah dia setiap tahun akan tetapi walaupun kerajaan menurunkan jumlah defisit ini setiap tahun Walaupun kerajaan menurunkan jumlah hutang setiap tahun sebab defisit kita akan bercakap dalam konteks yearly ya setiap tahun. Jadi walaupun setiap tahun defisit itu menurun tapi jumlah pinjaman terkumpul iaitu total debt kerajaan ni dia semakin besar lah betul tak? Walaupun dia turun tetapi dia tetap akan menokok kepada jumlah hutang yang terkumpul ni tadi. Right? Masalah dia adalah, bila hutang terkumpul ini makin membesar, eh, setiap tahun Jadi, yang menjadi satu masalah besar adalah jumlah interest ataupun kadar faedah tu of course akan bertambah lah betul tak? Ha, so, semakin tinggi hutang jumlah hutang terkumpul kerajaan, semakin banyak lah, besar lah Dia punya uh, cost pinjaman tu ataupun kita panggil sebagai interest uh, payment ni akan naik Walaupun kadar faedah pasaran tak berubah. Dia punya interest rate dia tak berubah tapi disebabkan jumlah itu semakin besar. Jadi semakin banyaklah kerajaan akan habiskan duit untuk interest payment. Interest payment ni mas, dia adalah satu bayaran yang tak produktif lah. Eh? hari ha, tu dengar Rafizi kata, dia kata ini adalah pembayaran paling toksik sekali dalam hutang. Actually betul sebab interest payment kita tak dapat apa-apa pun pulangan daripada kita membayar interest tu tapi no, biasalah bila hutang tu dah semakin tinggi kita punya jumlah interest payment tu of course logically akan bertambah besar lah contohnya pada tahun 2022 eh kos bayaran faedah hutang kerajaan adalah sekitar 40.5 bilion akan tetapi, dia dijangka akan meningkat kepada 58.3 bilion pada tahun 2026. Korang bayangkan, sekitar tahun 2022, masa COVID tu, kita punya pembayaran faedah kita adalah 40 bilion. Tapi selepas uh, beberapa tahun, eh, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026, okay, So kita punya pembayaran faedah tu sudah meningkat kepada 58.3 bilion iaitu sudah hampir kepada 60 bilion eh, setahun. So bayangkan setiap tahun kita bayar 60 bilion dan jumlah ini akan meningkat lagi pada tahun 2027 for sure. Guarantee. Okey. Pada tahun 2026 uh, jangkaan adalah 58 0.3 bilion. Okey. Ah iaitu dia peningkatan yang lebih kurang dalam 18 bilion 20 bilion ataupun lebih daripada 40% dalam tempoh 4 tahun. Ini adalah satu pembayaran yang sangat bahaya guys dan jumlah ini akan terus meningkat setiap tahun tau. Dia akan terus meningkat setiap tahun selagi dia ada defisit. As long as ada defisit jadi dia tetap akan meningkat dan jumlah kadar faedah tu akan meningkat. ini adalah bahayanya bila kita bercerita tentang interest payment dan juga size hutang. So, maksudnya dekat sini, kerajaan boleh berusaha untuk mengurangkan defisit. Akan tetapi, selagi jumlah hutang keseluruhan tu masih bertambah, perbelanjaan ke atas faedah tak akan menurun. Malah dia akan terus makan sebahagian besar dalam bajet tahunan lah right uh, so itu kita kita kena fahamlah dari segi defisit iaitu dia adalah satu pertambahan hutang dan dia akan menokok kepada jumlah total debt tu dan yang paling bahaya daripada situ adalah jumlah interest payment akan meningkat setiap tahun dan untuk tahun 2027 nampak gayanya dia akan melepasi 60 bilion bayaran kadar faedah untuk satu tahun kau orang bayangkan kita bayar interest sahaja dah 60 bilion bakal mencecah lebih 60 bilion lah tak lama lagi. Okay? Itu kita cerita pasal defisit. Dan saya nak share juga eh, ada satu soalan ni daripada seorang adik ni lah. Adik ni maksud saya dia bukanlah sekolah rendah kanak-kanak. Bukan dia lebih muda daripada saya. So that's why saya panggil dia adik lah. Okay? So, dia ada tanya saya satu soalan yang sangat menarik pasal defisit. Eh. Soalan dia cukup menarik. So, saya kongsilah dalam saya punya YouTube video ni. Yaitu dia tanya saya, Bang, kalaulah satu hari nanti let's say lah kerajaan dah tak ada hutang, adakah defisit akan jadi kosong? Adakah defisit akan jadi kosong? Kosong peratus. So, macam mana bang? Right. So, bagi saya lah eh um, dia sebenarnya defisit ini tidak boleh dihapuskan susah maksudnya dia susah untuk dihapuskan walaupun kerajaan ada kedudukan kewangan yang agak sihat dan agak baiklah pada masa itu sebab kalaulah semasa kerajaan dalam keadaan yang berhutang kerajaan akan menggunakan duit defisit itu untuk perbelanjaan contohnya macam subsidi kita sebenarnya subsidi kita ni adalah duit hutang tau dia adalah hutang kerajaan berhutang untuk dia tampung subsidi right itu adalah satu perbelanjaan yang tak bagus lah sebab bila kita belanja untuk subsidi ni dia adalah satu perbelanjaan yang akan hapus dia akan hangus macam gitu sahaja right so Kalaulah let's say lah kedudukan kewangan kerajaan sudah sihat, adakah kerajaan tidak berhutang lagi? Jawapannya, uh, kerajaan mungkin still akan berhutang dan juga still akan defisit. Cuma bezanya adalah pada masa itu, sesebuah kerajaan itu dia mengalami defisit bukan disebabkan oleh dia nak belanja tetapi dia nak invest. Uh, okay? uh, jadi contohlah, contohlah saya bagi satu contoh mudah kepada korang supaya korang mudah faham. Katakanlah korang punya net income adalah RM5,000 sebulan eh. Dan korang tak ada hutang. Contohlah supaya kita faham. Jadi um, korang pinjam RM1,000 sebulan. Contoh. Korang beli satu aset. Eh? Bila korang pinjam uh, RM1,000 sebulan tu interest yang korang kena bayar adalah 3%. Tapi bila korang beli aset tu pulangan setahun dia adalah 5%. Jadi Masalah ke tak masalah? Tidak masalah Walaupun defisit dia bukan satu masalah That's why Defisit ni bila kita katakan Dia ada dua jenis lah Yang pertama defisit sihat eh, Defisit sihat ni macam kita pinjam duit Untuk kita invest supaya pulangan tu lebih tinggi Tapi yang kedua adalah defisit tak sihat Defisit tak sihat adalah satu keadaan di mana Apabila kita uh, Apa ni? bila kita meminjam tu kita meminjam untuk kita spending kita berhutang untuk kita spending bukan untuk kita invest jadi itu adalah keadaan defisit tak sihat lah jadi keadaan Malaysia sekarang ni kita berada dalam satu keadaan defisit yang tidak sihat okay so next kita cerita pasal hutang terkumpul eh hutang terkumpul yang mana uh, kita punya hard limit adalah sebanyak 65% dan sekarang ni dah Uh, cecah 64% lebih dan ada possibility dia mungkin akan pergi kepada 65%. Okey. Ah uh, okey. Pertama sekali kita kena faham eh. Sekarang ni kedudukan hutang terkumpul kita adalah 64.7%. Uh, peratus ni peratus daripada mana? Dia adalah jumlah hutang dibahagikan dengan kita punya GDP ataupun KDNK kita time 100 lah. And then kita akan dapat 64.7%. Jadi ini adalah jumlah hutang yang kita bahagikan dengan kita punya GDP. Right? Tapi kita punya limit adalah 65%. Right? Okay, macam mana datang limit 65% ni? Okay. So kita nak cerita sikit lah masa time COVID dan juga time sebelum COVID. Okay. Sebelum pandemik COVID-19, had statutory hutang kerajaan persekutuan ni ditetapkan pada 55% daripada kita punya KDNK. So kalau kerajaan nak berhutang total debt tu kena pastikan dia tak lebih daripada 55% lah, okay daripada kita punya KDNK dan angka itu dia kekal selama bertahun-tahun, okay uh, sebelum tu lah, okay 55%. Akan tetapi bila pandemik berlaku, okay jadi kerajaan dah tak ada pilihan lain kerajaan kena overspend right? Kerajaan kena merangsang ekonomi. Nak merangsang ekonomi ni kena pakai duit lah. Jadi apa yang berlaku adalah kerajaan telah melancarkan beberapa pakej rangsangan ekonomi yang bernilai ratusan bilion ringgit eh untuk tampung kehilangan pendapatan rakyat uh, pada masa itulah. So pada masa itu parlimen telah pun luluskan kenaikan had hutang tu dari Daripada 55% kepada 60% pada Ogos 2020. Dan kemudian dia dinaikkan lagi lah kepada 65% pada tahun 2021. Tak silap saya pun Oktober juga. Melalui pindaan akta pinjaman. Okey iaitu tempatan dan luar negeri. Jadi dia membolehkan hutang uh, terkumpul itu pergi sampai 65% daripada kita punya KDNK. Ha, ini adalah apa yang kita warisi pada tahun 2021. So 65% ni dia bermula sejak tahun 2021, eh semenjak pindaan itulah dan sehingga sekaranglah iaitu pada 2025, 2026 kita masih lagi mengekalkan hard limit 65%. Okay, So berdasarkan rekod rasmi, hard statutory sekarang dia masih lagi 65% KDNK. Right? Dan setakat a uh, saya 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 tahulah setakat saya tahu tidak ada lagi uh, perubahan eh yang kerajaan akan mengatakan secara rasmi dia akan diturunkan kepada 60% akan tetapi Uh, sasaran kerajaan melalui garis panduan PFRA 2023 ataupun Public Finance and Fiscal Responsibility Act 2023 kerajaan merancang untuk mengembalikan legal ceiling ni uh, kepada 60% uh, ok uh, kepada 60% sahaja uh, itu adalah uh, sebab itulah dia buat PFRA 2023 lah so planning dia dia nak turunkan kepada 60% daripada sekarang ni hampir uh, 65% lah iaitu 64.7%. Right. Uh, so kalau kita tengok kedudukan belanjawan 2026 ni dia sikit dia dia nak cecah uh, 65% dia. Right. So boleh dikatakan <laughs> agak agak tegang jugalah kedudukan uh, hutang kita sekarang ni walaupun kita masih lagi tak Uh, lepas uh, 65%. Dan kita juga kena tahu bahawa 64.7% tu dia sebenarnya adalah merujuk kepada hutang langsung kerajaan eh ataupun direct debt sahaja. okay? Yaitu dia adalah satu pinjaman yang dibuat secara rasmi di atas nama kerajaan dan direkodkan di dalam bajet persekutuan. Tapi itu belum termasuk liabiliti yang kerajaan juga menanggung secara tak langsung. Okey. Contohnya macam jaminan hutang GLC, projek Nifra, okey, dan pelbagai komitmen lah, uh, luar negara. Dan kalaulah semua itu digabungkan, jumlah hutang sebenar Malaysia ni sebenarnya dia boleh melepasi paras 80%. Okey, tapi dari segi statutory debt, eh, dari segi definisi statutory debt Uh, liabilities ini dia tidak termasuk di dalam takrifan statutory debt ni. Statutory debt ni dia hanyalah hutang direct ataupun hutang langsung kerajaan sahaja. Okey, jadi kalau kita ikutkan definisi limit hutang ni kerajaan masih lagi berada dekat dalam paras yang dibenarkan. Right? Uh, so kita kena fahamlah uh, apa yang dimaksudkan dengan hutang kerajaan tu Okay So Cuma Kalau lah bermaksud uh, That Apa ni Liabilities lah uh, Jaminan kerajaan uh, Kerajaan menjamin JLC Ataupun Kita kan nampak Kadang-kadang kerajaan ni Dia Cuba untuk menyelamatkan uh, Okay uh, Organisasi-organisasi tertentu lah Saya tak nak sebut lah uh, Itu kita semua tahu eh Bahawa uh, Kerajaan akan Uh, ataupun kita panggil dia sebagai bail out lah. Okay? Yang sebelum ni pun ada. Uh, kerajaan cuba untuk membail out satu organisasi ni. Saya tak nak sebut nama dia. Tapi kerajaan tidak pam duit secara langsung eh dekat organisasi itu cuma kerajaan menjamin hutang dia. Dia buat hutang but the government guarantee that loan. Uh, so itu termasuk juga di dalam liabilities yang ditanggung oleh kerajaan yang tidak termasuk di dalam direct debt ni Tetapi dia termasuk dalam Liability lah uh, Contohnya macam tu Okay Saya nak cerita sikit lah Sebelum saya close uh, video saya ni Okay Sebenarnya eh, uh, Sebenarnya Kalau kita tengok eh, Apakah cabaran Terbesar Kita untuk menurunkan Kita punya saiz hutang 64.7% ni Apakah cabaran Sebenarnya banyak cabaran Tapi saya tak sempat nak cakap semuanya di dalam video youtube saya ni tapi saya nak ulas sikit lah eh apakah sebenarnya cabaran terbesar untuk kita turunkan kita punya total debt ni uh, direct debt ni uh, 64.7% ni ke paras 60% apa cabaran terbesar guys cabaran terbesar dia dia adalah uh, size ekonomi dan juga jumlah hutang So jumlah hutang saiz ekonomi kita ataupun KDNK lah, right? So kalaulah eh ekonomi kita growing nilai KDNK naik dan nisbah hutang secara automatik akan turun. Right? Walaupun jumlah hutang tu tak banyak berubah. So contohnya lah eh kalau Malaysia kekalkan hutang kita pada 1.3 trilion ringgit tapi KDNK berkembang daripada 2 trilion kepada 2.3 trilion kita punya direct debt tu dia akan terus jatuh daripada 65% kepada 56%. So korang nampak tak? Kalau ekonomi kita berkembang laju, kita punya GDP kita berkembang, automatic debt 64.7% akan drop. Sebab itu, kerajaan memenekankan tentang pertumbuhan ekonomi mampan sekitar 4.5 hingga 5% setahun lah. Sebab bila ekonomi berkembang, hutang yang sama tu dia akan nampak lebih kecil berbanding saiz ekonomi yang semakin membesar. Cuma masalah dia adalah sejak beberapa tahun kebelakangan ni, pertumbuhan KDNK kita ni agak sederhanalah. So tahun 2023 ekonomi kita berkembang 3.7% dan untuk tahun 2024-2025 unjuran rasmi dia hanyalah 4.4 hingga 4.5% sahaja. So dia lebih slow berbanding kadar 5.5 hingga 6% sebelum pandemik. Sebab itulah sebelum pandemik tu kita dapat maintain kita punya statutory debt level tu tak exceed 55%. Tapi bila Pandemik berlaku, banyak gangguan-gangguan ekonomi global ni dan especially sekarang ni Donald Trump pun dia cakap nak kenakan tarif sana sini dan ini akan menyebabkan pertumbuhan ekonomi global terganggu. Right? So bila pertumbuhan ekonomi sederhana, tapi kerajaan masih pinjam untuk menampung defisit, okay sekitar 80 hingga 90 bilion ataupun 70 hingga 80 bilion macam tu setahun. So nisbah hutang tak akan menurun Malah dia boleh meningkat Lebih daripada 65% KDNK Seandainya kita punya growth itu tidak cukup laju So dengan kata lain Walaupun kerajaan dia cuba berdisiplin Dengan menurunkan defisit fiskal Kesan dia terhadap nisbah hutang hanya akan berkesan kalau ekonomi kita berkembang lebih cepat daripada kadar pertambahan hutang. Itu kita kena tahu. Ini adalah satu dilema paling besar kerajaan sekarang lah sebab kita terperangkap antara dua tekanan. Yang pertama, kita perlu pinjam untuk membantu ekonomi. Tapi kalau pertumbuhan tak cukup laju, pinjaman tu sendiri akan menolak nisbah hutang kita menjadi semakin tinggi. Dan situasi ini menjelaskanlah kenapa tanpa pembaharuan ekonomi sebenar, nisbah hutang 64.7% tu dia berpotensi untuk pergi lebih daripada 65% dan even mungkin dia akan pergi kepada 70% dalam beberapa tahun akan datang. Alright. So, kita kena kontrol kita punya hutang. At the same time, kita kena pastikan pertumbuhan ekonomi kita menjadi laju lah. Okay. So, kita perlukan pelaburan, produktiviti, ekspor yang bernilai tinggi supaya sias ekonomi kita tumbuh lebih pantas daripada jumlah hutang baru. <laughs> right? Okay guys, so itu sahaja saya punya video untuk kali ini. So saya harap korang dapat something daripada video saya dan at least memahami kedudukan hutang negara kita buat masa sekarang ni. Okay guys, bagi korang yang masih belum lagi subscribe, saya harap korang boleh subscribe saya punya channel ataupun mana-mana social media saya. Terima kasih banyak-banyak guys. Jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye-bye.